Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah. Amma ba'du. Para jemaah yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, alhamdulillah kita masuk siri yang ke-6 bicara dalam kitab Al-Azkar karangan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Saya memilih bab berkaitan dengan sakit dan kematian, bagaimana adab-adab kita dan doa-doa yang kita lakukan ketika menziarahi orang sakit, menziarahi orang mati. Baik, dalam bab yang ke-6 ini kita akan bincang antaranya ialah apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW berhubung dengan istihbab doa inas fi baladi syarif. Disunatkan bagi seseorang yang sakit ataupun orang yang sihat berdoa agar kematiannya di negeri yang mulia. Baik, kita minta mati di negeri yang mulia. Kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, kami riwayatkan di dalam kitab Sahih Bukhari daripada Ummul Mukminin Hafsah binti Umar radhiyallahu anha. Beliau berkata bahawa Sayyidina Umar Al-Khattab pernah berdoa, Allahumma rzuqni syahadatan fi sabilik waj'al mauti fi baladi rasulik. Ini doa Sayyidina Umar. Saya ulang balik doanya, Allahumma rzuqni syahadatan fi sabilik waj'al mauti fi baladi rasulik. Ia bermaksud, ya Allah, kurniakanlah kepada saya mati syahid di jalanmu ya Allah, dan jadikanlah kematian saya di negeri Rasulmu. Jadi Sayyidina Umar minta pertama mati syahid, yang kedua minta dimatikan dan dimakam di bumi di mana Rasulullah SAW dimakamkan, yaknilah Madinah Al-Munawwarah. Maka berdasarkan ucapan Sayyidina Umar ini tak salah kalau kita pertamanya minta mati syahid. Malahan Rasulullah SAW bersabda dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Suhail bin Hanif, dikatakan hadis ini marfu', man sa'al asy-syahadah, siapa yang minta mati syahid bisidqin, sungguh-sungguh, balaghahu Allahu manazil asy-syuhada, Allah akan sampaikan ke tingkatan orang yang mati syahid. Wa in mata ala firashihi, sekalipun dia mati atas katil aja, dibagi pahala mati syahid juga. Itu yang pertama. Yang keduanya, Sayyidina Umar minta agar diwafatkan beliau di bumi Rasul sallallahu alaihi wasallam, di negeri Rasul. Lalu Sayyidatina Hafsah puteri Sayyidina Umar bertanya, macam mana boleh jadi macam tu? Maknanya boleh dapat ke? Lalu Sayyidina Umar pun menjawab, kalau Allah nak bagi, Allah akan beri pada siapa saja yang dia mahu. Kata Sayyidina Umar, kalau Allah nak bagi, Allah boleh beri siapa yang dia mahu, dan Allah takdirkan. Kemudiannya Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu ditikam oleh musuh Allah bernama Abu Lu'lu'ah. Abu Lu'lu'ah ni tikam Sayyidina Umar sehingga nazak Sayyidina Umar selama 3 hari. Masa itu Sayyidina Umar nak mengimami solat subuh, baru mengangkat takbiratul ihram, ditikam oleh Abu Lu'lu'ah dengan pisau yang punya 2 mata, yang disapukan racun pada pisau tu. 3 hari Sayyidina Umar nazak. Jadi itulah Allah takdirkan, dimakbulkan doa Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Mustajab doa Sayyidina Umar. Maka disebutkan di dalam hadis ini bahawa disebutkan Sayyidina Umar Al-Khattab sendiri minta supaya dimatikan di bumi yang mulia. Dan kata
para ulama dan semulia-mulia tempat adalah 3 buah masjid. Pertama, Masjidil Haram Mekah. Kedua, Masjid Nabawi. Ketiga, Masjidil Aqsa. Jadilah 3 bumi ini bumi yang mulia. Pertama, tanah haram Mekah. Kedua, bumi Madinah. Ketiga, dipanggil Palestin ataupun dipanggil Jerusalem, itu Baitul Maqdis. Dan kata sebilangan ulama, termasuk berdoa mati di tempat mulia ialah mohon supaya kita dimakamkan di sisi orang-orang soleh. Kerana orang soleh ni ada kelebihan, dimakamkan berhampiran dengan makam mereka juga ada kelebihan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama tajuk kita. Jadi macam mana doanya tuan-tuan? Doanya kalau tak boleh baca Quran Arab, biasalah cakap bahasa Melayu lah. Ya Allah, kurniakanlah kepada aku ni mati syahid di jalan-Mu. Dan jadikanlah kematianku nanti mati di bumi Rasul-Mu. Mati di tempat yang mulia. Ya. Jemaah-jemaah umrah yang saya bawa, kita pesan doa itu. Ada juga yang berdoa, ya Ustaz, kita memang doa nak mati kat Mekah atau Madinah, tapi bukan umrah hari ni lah, umrah hari lain, dia kata. Umrah tahun lain, dia kata. Umrah tahun-tahun yang lain. Tak apalah, yang penting dia minta mati di tempat mulia tu. Seterusnya kata Imam Nawawi, antara adab yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam menzari orang sakit ialah disunatkan menenangkan orang yang sakit. Ini antara adab-adab yang diajar oleh Rasul ialah menenangkan orang yang sakit. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan di dalam kitab Imam Tirmizi dan Ibnu Majah dengan sanad hadis yang dhaif daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza dakhaltum ala maridin fanaffisu lahu fi ajalihi fa inna dhalika la yaruddu syai'an wa yutayyibu nafsahu." Yang bermaksud, sabda Nabi, apabila kamu menziarahi orang sakit, fanaffisu lahu, tenangkanlah mereka, ataupun nafisu ni berilah mereka nafas. Macam orang lemas kan, kita bagi nafas. Orang lemas biasanya dibuat apa? Pernafasan mulut ke mulut, ya, CPR. Itu namanya bagi nafas. Jadi orang sakit ni setengah-setengahnya itu dipanggil dalam keadaan lemas tu, kita bagi nafas, tenangkan mereka. Itu maksudnya fanaffisu lahu fi ajalihi. Sunat kita tenangkan mereka. Sabda Nabi lagi, fa inna dhalika la yaruddu syai'an, kerana perkara itu, oleh kerana dia ni dah sakit teruk kronik, kita tidak dapat menolak takdir, tetapi kita tak boleh nak ubah takdir, tetapi sabda Nabi, kita dapat menenangkan dia, dapat menenangkan dirinya. Inilah juga yang patut dilakukan oleh doktor, nurse, pelawat-pelawat, ya. Doktor pun jangan sebut ada tak panjang umur awak ni, tak lama ni, tak boleh. Itu dipanggil kurang adab, ya. Kalau menyebutkan hal demikian pada waris-waris keluarga tak apa, tapi jangan sebut kepada pesakit. Jururawat pun demikian juga. Jangan sebut pada pesakit. Saya ingat lagi kawan saya almarhum Ustaz Azman Bidin rahmatullah alaih, semoga Allah merahmati beliau, yang dipanggil menghidap penyakit limfoma, kanser hati ke apa dipanggil tu. Jadi beliau diberitahu oleh doktor bahawa tak panjang umur. Doktor kata, awak ni 6 bulan saja, 6 bulan. Tapi dia punya semangat yang kuat, dia punya jiwa yang kental, dia bertahan lebih kurang 16 tahun
doktor yang cakap tu pun mati dulu daripada dia. Nak sebut pada kita, ini ucapan-ucapan yang tak sewajarnya. Dia beritahu 6 bulan saja. Sedangkan kita ni sepatutnya menenangkan orang itu. Kerana banyak pesakit-pesakit bila disebutkan demikian, adanya yang dipanggil down, jadi lemah semangat. Dipanggil ada yang sampai meroyan kerana sukar nak menerima takdir. Itu menyebabkan tekanan hidup dalam depres, kita panggil tekanan jiwa. Tak sepatutnya begitu. Jadi Nabi kata, kalau ziarah orang sakit, doktor, nurse, pelawat-pelawat, fanafisu lahu fi ajalihi, hiburkanlah dia, tenangkanlah dia tentang ajalnya itu. Kerana kita tak boleh nak mengubah takdir, tetapi setidak-tidaknya kita dapat menenangkannya. Itu simple aja tajuk yang kita nak bincangkan pada hari ini, ya. Itu yang pertamanya. Yang keduanya, mengapa kita kena menenangkan jiwanya? Kerana Rasulullah SAW sebut begini dalam satu hadis yang lain, sabda Nabi, kalau kamu ziarah orang sakit, kalau kamu ziarah orang sakit atau ziarah orang mati, falyaqul khairan, sebutlah kebaikan. Sebab apa kena sebut kebaikan? Kerana malaikat akan mengaminkan apa yang diucap itu. Apa yang disebut tu malaikat amin. Jadi adabnya sebutkanlah, tenangkanlah dia, insya-Allah sembuh. Ini kan dia diajar oleh Nabi ketika Nabi ziarah sahabat-sahabat. Antara ucapan Nabi, la ba'sa tuhur, insya-Allah, tak mengapa, sembuh insya-Allah, sihat insya-Allah. Itu yang kita ingat. Ucapan kita itu akan diamin oleh malaikat. Malaikat pun amin. Jadi menenangkan jiwa orang sakit itu. Itu sesuai dengan apa yang diajarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kerana itulah kita, antara caranya, kata Al-Hafiz Ibn Hajar, untuk menenangkan orang sakit itu ialah kita bersalaman dengan dia. Bersalaman dengan dia, kan ini semuanya dipanggil dapat menggembirakan. Antaranya lagi ialah letakkan tangan di atas dahinya, merasakan suhunya, bertanya khabarnya, memberi semangat kepadanya, lagi mendoakan mereka dengan doa kebaikan, dan kemudian jangan lupa minta mereka mendoakan kita juga. Kerana sabda Nabi, doa orang sakit itu ka du'ail malaikah, seperti mana doanya malaikat-malaikat. Para jemaah yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, ya. Ini antara adab yang diajar oleh Rasul. Yang kedua. Yang ketiga, apabila seseorang itu sudah berada pada akhir hayat, ini sudah kritikal sungguhlah, kronik sungguh, apa pula yang kita nak buat? Ini kalau orang sudah sakit stage 3, stage 4, antara yang disebutkan di dalam hadis-hadis dalam kitab ini, kata Imam Nawawi, antaranya ialah memberi pujian untuk orang sakit akan kebaikan-kebaikan amalannya, supaya mereka tu menjadi tenang dan akhirnya berbaik sangka dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini tajuk yang ketiganya apa dia? Tajuk, bila kita ziarah orang sakit, antara adab yang perlu dilakukan ialah memuji kebaikan yang pernah dilakukan. Apa maknanya? Tengok di sini, ya. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan di dalam kitab Sahih Al-Bukhari daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, di mana Sayyidina Abdullah bin Abbas ini satu ketika menziarahi Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Ini kisah bagaimana Sayyidina Umar setelah ditikam oleh Abu Lu'lu'ah,
3 hari Sayyidina Umar berada dalam keadaan nazak. Jadi dalam keadaan nazak ini datang seorang sahabat mulia namanya Abdullah bin Abbas menziarahi Sayyidina Umar. Waktu ziarah Sayyidina Umar itu, lalu kata Abdullah bin Abbas, "Ya Amirul Mukminin, wahai Amirul Mukminin, janganlah tuan merasakan resah, gelisah, kerana tuan telah menjadi sahabat yang baik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda meninggalkan tuan dalam keadaan redha pada tuan. Kemudian tuan juga pernah menjadi sahabat dan membantu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian Sayyidina Abu Bakar meninggalkan tuan, yakni wafat dalam keadaan redha pada tuan. Dan tuan juga menjadi sahabat yang baik, pemimpin yang baik kepada kaum muslimin." Kata Abdullah bin Abbas, pastinya kalau tuan meninggalkan mereka, mereka akan redha kepada tuan. Dalam keadaan mereka pastinya redha pada tuan. Mendengar pujian ataupun semangat yang diberikan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma itu, lalu Sayyidina Umar pun menyebutkan, ini adalah kurniaan Allah subhanahu wa ta'ala ke atas diri saya, fadzalika manna minallahi alayya bihi. Ini adalah anugerah Allah pada saya. Apa yang tuan-tuan boleh faham sini? Yang kita nak fahamnya, kalau ziarah orang sakit ini, kadang-kadang tengok dia sudah kritikal, kita beri semangat dengan puji-pujian kepadanya, sebutkan jasa-jasanya, kebaikan-kebaikan yang pernah dilakukan, supaya hatinya akan menjadi bersangka baik dengan Allah, ya. Sangka baik dengan Allah. Yalah, maklumlah tuan-tuan, orang ni bila dah sakit, dah nak meninggal, macam-macam sangkanya. Sangkanya ialah dulu kan banyak buat salah, banyak buat dosa. Jadi sangka macam-macam. Sedangkan Rasulullah mengajar kita dalam keadaan senang, dalam keadaan sakit, sentiasa bersangka baik dengan Allah. Jangan sangka buruk. Ada yang bersangka buruk, nerakalah untuk saya, dosa saya banyak, ya Allah ampun kedak, saya ni dulu tak puasa pun tak habis qada lagi, sampai ada yang berkata nerakalah saya, nerakalah saya. Sedangkan Nabi SAW bersabda, Allah akan perkenankan bagaimana sangkanya kepada Allah. Maksudnya kalau dia sangka buruk pada Allah, Allah akan beri dia keburukan. Itulah sebabnya kita kena tenangkan orang yang sakit itu dengan kebaikan-kebaikan yang mereka lakukan. Jangan kita menambahkan keburukan dia. Nabi ajar kita supaya kita ni sangka baik dengan Allah. Nanti Allah makbulkan bagaimana sangka kita. Ini persiapan untuk kita jugalah. Persiapan untuk kita ni. Allah perkenankan bagaimana sangka kita, Nabi kata. Ini disebut dalam satu hadis kudusi. Rasulullah bersabda, Allah berfirman, ana ala zanni abdi bi. Ana ala zanni abdi bi. Allah berfirman, saya perkenankan bagaimana sangkaan hamba-hamba pada saya. Allah akan perkenankan bagaimana sangkanya. Kalau dia sangka buruk, buruklah, ya Allah perkenankan. Kalau dia sangka baik, baiklah Allah perkenankan. Masalahnya, waktu dalam keadaan sakit itu datang gangguan-gangguan syaitan. Batu banyak buruk sangka. Maka datanglah kita yang menziarahi pelawat-pelawat, beri semangat pada dia sebagaimana yang dilakukan oleh Abdullah bin Abbas kepada Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Sayyidina Abdullah menyebutkan kebaikan-kebaikan yang pernah dilakukan oleh Sayyidina Umar. Rasulullah redha dengan Sayyidina Umar. Abu Bakar juga redha dengan apa yang dilakukan oleh Sayyidina Umar. Umat Islam juga redha dengan apa yang dilakukan oleh Sayyidina Umar. Kata Abdullah bin Abbas, pasti mereka akan redha. Jadi Sayyidina Umar dengar begitu, tenang jiwanya. Itu adabnya. Jangan masuk gizar orang sakit, sebut jahatnya kau ni dulu, kaki disko,
kau ni kaki perempuan, kaki judi, kau dah nak mati, aku rasa kau ni neraka rasanya. Ada orang yang nak mati tu pula makin down, bersangka jahat dengan Allah. Aku rasa memang nerakalah tempatku, nerakalah tempat dia. Tu tak sewajarnya dibuat begitu, diajar begitu, ya. Ialah memanglah tuan-tuan, waktu sakit kan memang macam-macam sangka. Kena pula tuan-tuan banyak rekod zaman-zaman dulu kan. Tuan-tuan pernah terlibat dengan zaman apa dulu, zaman apa tuan-tuan? Pop Ye, Agogo, Hula Hoop, tuan-tuan zaman Bell Bottom, zaman That's Away, Aha, zaman apa lagi? Break dance, rock kapok. Tuan-tuan kan peminat Megadeth, Scorpion, Def Leppard, apa lagi? Chromok, macam-macam lah. Saya tak tahu ni, kawan-kawan saya beritahu lah. Jadi tu sebab bila nak mati tu teringat kan benda tu, kadang-kala jadi takut kita. Tapi ingat, Allah Ta'ala Maha Pengampun, Allah Ta'ala Maha Pengasih, ya. Sangka baiklah dengan Allah Ta'ala. Itu adab bagi orang yang melawat, menziarah orang sakit. Contoh yang lain, hadis yang lain. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan juga dalam kitab Sahih Muslim daripada dalam kitab Sahih Muslim daripada Ibnu Shumasah. Beliau berkata, kami menziarahi Sayyidina Amr bin Al-As ketika beliau hampir meninggal dunia. Ketika itu Sayyidina Amr bin Al-As terus-menerus menangis dan menghadapkan wajahnya ke dinding. Kemudian putranya berkata, wahai ayahanda, bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberikan khabar gembira untuk ayahanda? Sekian. Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberikan khabar gembira untuk ayahanda begini dan begini? Lalu maknanya Rasulullah pernah memuji beberapa tindakan Amr bin Al-As. Lalu bila dengar pujian anaknya itu, Amr bin Al-As pun memalingkan wajahnya, yang tadi beliau menghadap ke dinding menangis, kemudian menghadapkan wajahnya kepada puteranya dan berkata, sesungguhnya kami merasakan perkara yang terbaik yang pernah kami lakukan ialah syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kata Amr bin Al-As, itulah perkara yang paling baik yang pernah kami lakukan. Kisahnya begini tuan-tuan, ya. Kisahnya Amr bin Al-As ini sebelum beliau masuk Islam. Beliau adalah orang yang pernah memerangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zaman jahiliyah. Amr bin Al-As ini termasuk antara pembesar Quraisy yang pernah memerangi Rasul. Dan Amr bin Al-As ini kalau ikut sejarahnya adalah seorang diplomat. Kita panggil hari ini pegawai tadbir dan diplomatik, PTD. Orang hebat dalam kerajaan. Ya, PTD, pegawai tadbir dan diplomatik. Baik. Sehingga kan dalam sejarah menceritakan sebelum beliau masuk Islam, ketika sahabat-sahabat berhijrah kali yang pertama sebelum hijrah ke Madinah, sebahagian sahabat mencari tapak untuk mengembangkan Islam. Mereka berhijrah pergi ke Habsyah di bawah pimpinan Sayyidina Ja'far bin Abi Talib dan Sayyidina Osman bin Affan dengan beberapa orang sahabat pergi ke Habsyah. Habsyah ni Ethiopia. Ethiopia ni rajanya digelar sebagai Najashi, yang beriman dengan kitab, ahlul kitab, dari golongan Nasrani, beriman dengan kitab yang diturunkan kepada Nabi Isa alaihissalam. Ringkas ceritanya, bila rombongan
yang dipimpin oleh Sayyidina Ja'far dan Sayyidina Osman sampai ke Habsyah. Jadi pimpinan Quraisy Makkah tak puas hati. Mereka bimbang Islam akan berkembang pula di Habsyah, di Ethiopia. Maka dihantar Amru bin Al-As untuk counter attack, melakukan counter attack, bertemu dengan Raja Habsyah. Bimbang nanti kalau terpengaruh dengan Islam. Itu tindakan yang dibuat oleh Amru bin Al-As sebelum Islam. Akhirnya beliau masuk Islam bersama dengan Khalid bin Al-Walid, dan akhirnya dilantik menjadi gubernur di Mesir, kemudian gubernur di Syam. Hebat Amr bin Al-As ni, orang yang hebat. Ya, punya kepimpinan. Itulah yang Nabi kata, khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum fil Islam. Orang yang mereka itu zaman jahiliyah, orang yang bagus-bagus, orang yang ada kedudukan. Kalau dia masuk Islam, dia juga akan diberi kedudukan. Kalau dia faham agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi Amr bin Al-As ni antara orang yang mengembangkan Islam di Mesir. Kalau tuan-tuan pergi Mesir, tuan-tuan akan dibawa ziarah suatu masjid namanya Masjid Amr bin Al-As di suatu tempat bernama Fustat. Itulah tempat pertama Amr bin Al-As membina kemah. Di situ dibina masjid yang pertama dalam Islam di bumi Mesir, dan dikatakan di masjid itulah didirikan universiti yang pertama sebelum Universiti Al-Azhar. Universiti yang pertama sebelum Al-Azhar di Masjid Amr bin Al-As itu. Jadi besar jasa Amr bin Al-As ya. Jadi ringkas ceritanya ialah bila sudah berada dalam keadaan naza', menangis kerana teringatkan zaman-zaman jahiliyah, jadi anaknya Abdullah bin Amr bin Al-As menenangkan ayahnya, menyebutkan jasa-jasa dan janji-janji yang pernah disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu contoh yang kedua, tuan-tuan ya. Contoh bagaimana adab kita ziarah orang sakit, tenangkan mereka, sebutlah kebaikan yang mereka pernah buat. Tuan ni berjasa mengembangkan perbankan Islam, tolong orang daripada sistem riba pergi kepada sistem perniagaan Islam, menyelamatkan orang daripada riba kepada Islamic banking. Apalagi tuan ni pernah terlibat sebagai jawatan kuasa surau, terlibat dengan program-program dakwah. Jadi tenang jiwa dia. Kalau tidak, sebelum tu kan resah gelisah. Baik, contoh yang seterusnya. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan di dalam kitab Sahih Bukhari daripada Al-Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar bahawa Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha sakit masa itu, menderita sakit. Lalu datang Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma menziarahi Sayyidatina Aisyah dan berkata, ya Ummul Mukminin, ibu telah mendahului segalanya dalam kejujuran bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Abu Bakar. Dalam riwayat yang lain diceritakan pula oleh Ibnu Abi Malikah bahawa Abdullah bin Abbas minta izin untuk menziarahi Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha sebelum wafatnya. Tapi awal-awalnya Sayyidina Aisyah tak benarkan masuk. Kata Sayyidina Aisyah, saya takut nanti dia banyak memuji-muji saya. Kemudian dikatakan bahawa sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di kalangan kaum muslimin. Sepupu Nabi ni ialah Abdullah bin Abbas lah. Lalu Sayyidina Aisyah pun izinkanlah dia masuk. Jadi waktu masuk, Abdullah bin Abbas bertanya bagaimana keadaan ibu. Ibulah, sebab Sayyidina Aisyah ini isteri Rasulullah. Allah sebut wa azwajuhu ummahatuhum, isteri-isteri Rasul ni adalah ibu orang beriman. Jadi Abdullah bin Abbas tanya bagaimana keadaan ibu. Lalu kata Sayyidina Aisyah, saya akan baik waktu saya bertakwa. Lalu Abdullah bin Abbas pun menenangkanlah Sayyidina Aisyah. Kata Abdullah bin Abbas,
ibu akan sentiasa berada dalam keadaan baik insya-Allah, sebab ibu adalah isteri Rasul sallallahu alaihi wasallam yang baginda tidak menikahi mana-mana gadis melainkan ibu saja. Dan Allah Ta'ala menurunkan pembelaan kepada ibu. Turun pembelaan. Kita ingatkan bagaimana Sayyidah Aisyah pernah difitnah melakukan kejahatan, tetapi yang membersihkan diri Sayyidah Aisyah adalah Al-Quran. Allah turunkan dalam surah An-Nur pembersihan, pembelaan terhadap Sayyidah Aisyah. Itu hebatnya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Itu cara nak menenangkan. Jadi Abdullah bin Abbas tenangkan dengan bagaimana Sayyidah Aisyah ini adalah isteri yang terbaik di antara isteri si Rasulullah. Dan Sayyidah Aisyah juga menyebutkan beliau berbangga kerana diberi beberapa kemuliaan yang tak diberikan kepada isteri-isteri Nabi yang lain. Antaranya isteri Nabi yang lain semuanya janda, Sayyidah Aisyah seorang dipanggil anak dara. Isteri-isteri Rasul yang lain semuanya sudah berusia, Aisyah seorang saja yang muda. Kemudiannya kata Sayyidah Aisyah, wafatnya Rasulullah atas riba Sayyidatina Aisyah. Dan kemudian dimakamkan di bilik Sayyidatina Aisyah, di rumah Sayyidatina Aisyah. Itulah kemuliaan yang Allah berikan kepada Sayyidatina Aisyah. Jadi bila dengar pujian-pujian itu, tenanglah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Jadi apa yang kita nak simpulkan di sini, itu beberapa adab petunjuk ya. Kalau tuan-tuan ziarah orang sakit tu, puji-pujilah mereka, cerita-ceritalah kebaikan yang pernah mereka lakukan, supaya jiwa mereka menjadi tenang. Yang pertamanya, yang keduanya, supaya mereka menaruh sangka baik kepada Allah Ta'ala. Yang jadi masalahnya, kita cerita kebaikan dia kata tak ada harapan Ustaz, saya banyak buat jahat. Kita kata Allah ampunkan, Allah beri peluang taubat, saya rasa taubat saya Allah tak terima Ustaz. Tak apa, Allah Ta'ala maha penyayang, Allah tak sayang saya Ustaz. Tak apa, bertaubatlah, Allah akan beri syurga. Tak ada syurga untuk saya Ustaz, nerakalah. Kita tenangkan dia pula cakap bukan-bukan ya. Itulah yang jadi masalah kalau sama-sama tak mendalami agama ya. Jadi saya rasa sekali itulah yang dapat kita kongsikan dalam kuliah kita pada hari ini. Semoga Allah rahmati dan Allah bimbing kita menjadi pengikut ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sekadar itu saja. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.